Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak hari ini meluangkan masa melawat anggota keluarga polis yang terpaksa tidur di dalam khemah selepas berlaku retakan kuarters yang mereka huni di ibu pejabat polis daerah Ranau akibat gempa bumi Jumaat lepas. Najib yang diiringi Ketua Menteri Sabah Datuk Seri Musa Aman dan Menteri Pertahanan Datuk Seri Syamuddin Hussein meluangkan masa 30 minit melihat sendiri keretakan di bahagian bawah satu daripada kuarters itu. Beliau kemudiannya berjumpa dengan beberapa anggota keluarga polis yang tinggal di dalam khemah sebelum meneruskan lawatan beliau ke Taman Kinabalu di Kundasang bagi mendengar taklimat bencana dan penyerahan bantuan kepada mangsa dan waris gempa bumi.